Oh my god, I scared. Why am I scared? I don't know. Why am I? Hello, hi. Welcome back to my channel. I know it's been a long time since I tak post apa-apa dekat YouTube channel I. I tahu I nampak lain. I nampak macam cikgu, guru besar kat sekolah UPP lah tiba. Okay, sebab by the way, I tak pernah pakai my glasses in front of camera. Tak kisahlah selfie ke. I tak pernah sebab I tak confident. So this is first time I rasa I confident untuk pakai spek depan kamera. So yeah, I think I look just good maybe. And am I really wear lipstick that I never used before? I pun tak tahu lah lipstick ni zaman bila I beli. And I pakai hari ni finally. Sebab kita tak keluar pergi mana kan. So yeah. Sorry, as korang tahu, I memang tak ada background lain dalam rumah ni selain belakang katil I yang cantik ni. So what is so special today, I nak share dengan you guys that I've been obsessed dengan film camera. I obsessed. I kena dapat satu. So I beli satu. I just bought it from Vintage Street. Okay, this is how the packaging looks like. Okay, I beli kamera ni dalam RM380. Dia ada banyak pilihan actually. Dia bagi korang macam-macam brand. So by the way, mine it's Canon. Canon Film Prima 70F, I think. I lupa. So let's unboxing together. How it's look like outside and inside. Tada! As you guys can see here, dia ada bagi satu card. There's kat situ, hello, my new old. My kuku is not good to show off right now because it's disgusting. Kat sini dia ada tulis warranty and tips how to use film camera macam tu lah. So hello, my new owner. Hi, it's me, I guess. Boom! Finally, boom. Okay, dia bagi dalam bag. Oh, comel ni bag dia. Nampak tak? Comel gila bag dia. So dalam dia bagi dengan bag. Okay, this one dia ada tali dia sekali. Oh my god, I really excited though. I've been obsessed dengan film camera lately. So this is how it look like. This is not new. This is second hand. Condition tak macam baru. Korang boleh tengok. So ni first time. Alamak, lighting. The first film camera yang I beli. I tak pernah pakai pun sebelum ni. So, dalam tu yes, that's all dia bagi camera. I tak pernah pakai, seumur hidup I tak pernah pakai film camera. So, this is my first time. I nak kena belajar dulu how to use it. Macam mana cara-cara pakai film camera. Dalam ni dia ada... Dia tak bagi korang film tu. So, korang kena isi sendiri dekat sini. Korang kena beli sendiri. And, I dah beli. Of course. I tahu dia takkan bagi film dia sekali. Dia akan bagi korang kamera sahaja. Weh, macam mana nak buka? Aku takut patah. Benda dah lah macam plastik tau. Ha, betul. Wah, aku rasa macam benda tu nak patah. Tempat korang letak bateri. Okay, which is I punya kamera dah ada bateri. Dia dah siap letakkan. Kat situ dia tulis separuh kamera dia akan bagi film sekali and bateri sekali. But separuh kamera dia bagi kamera sahaja. Ikut pada apa owner dia dulu nak bagilah kan. I beli film kamera ni dekat kedai lain, which is korang boleh cari dekat Shopee pun ada. Benda ni I beli 3 terus. This one is gold punya. Okay, 36 pieces. I mean poses. Apa? So korang boleh tangkap 36 gambar dalam satu ni. Korang bayangkan, even aku dalam aku punya phone pun ada 10,000 gambar. Apatah lagi dalam kamera aku nanti. Memang aku kena beli stok Kodak banyak-banyak simpan dekat rumah. Simpan kat bawah katil aku ni, dalam kotak kasut tu simpan banyak-banyak. Beli banyak sampai mampus. Dan tangkap gambar sampai mampus. Mesti punya, confirm. Sebab apa yang bagus dekat kamera ni, korang tak payah charge tau. Macam kamera yang I pakai untuk record ni, korang kena charge. Lepas tu, cuba kalau korang bayangkan kalau korang tak ada spare battery. Macam, dah lah nak kena charge dulu. Lepas tu, kena tunggu dia penuh. Lepas tu nak cabut lah dia nak pasang. So, leceh. Kalau untuk kamera ni, korang boleh beli dia punya bateri dekat kedai biasa, Speedmart macam tu pun ada. Okay, so korang boleh tukar bila-bila masa je korang nak. Make sure korang beli banyak-banyak, okay? This is first time tau I nak masukkan. I pun tak tahu macam mana. So, buka.
So, marilah kita membuka kodaknya. Mana kejadah? Oh, dia bagi dalam. Nampak? Okay, dalam tu film dia. Kenapa dia bagi dalam bekas macam ni? Because film camera is very complicated camera. That's sebab dulu lah my mom ada kamera ni satu. Dia kata kalau korang punya kodak ni masuk angin ke or anything, I tak ingat lah. Dia akan bagi gambar korang nampak gelap. Lepas tu gambar tak cantik. So dia bukan macam phone tau, boleh fokus-fokus. Bukan macam kamera zaman sekarang korang boleh putar-putar kecekak dah boleh fokus. No, dia kena jaga betul-betul. Okay. Oh my god, bismillahirrahmanirrahim. This is how it look like bila dah keluarkan daripada kotak tu. I cuba untuk masukkan. Korang sabar tau. Sabar tau korang. Macam ni ke? Bukan lah. Oh ya, betul lah macam ni. Lepas tu kena tarik. Oh my god. Kenapa dia bergerak-gerak? Guys? Okay, betul lah. Betul tak tu? Astaghfirullahalazim. Alam macam mana ni? I rasa it's something wrong. I dah on. Nampak tak? Boleh zoom tau. Ni I punya kamera ni macam modern lagi lah. Dia boleh zoom. Dia boleh tak zoom. Tekan kat sini je kalau korang nak zoom. I rasa I kena tanya my mom. Sebab dia pernah pakai kamera ni. So I'll be right back, okay? 1 hour later. And you know what? Finally Wibo tak tahu macam mana nak guna. Mak I pun tak tahu kenapa dia jadi kelip-kelip macam tu. I akan tunggu abang I balik. I tengah belajar lagi, so tolong bagi I masa. Bagi I peluang untuk belajar. This is how it look like. Okay, I just want to share with you guys yang I dah ada film camera. Kucukak nanti. I akan post gambar-gambar yang I tangkap daripada kamera ni. Make sure korang follow Instagram I, okay? Thank you so much for watching. InsyaAllah, I akan buat vlog. So, esok I nak keluar dengan kawan-kawan I. And of course, I akan bawa kamera ni. Of course. And insyaAllah doakan I. Kalau I rajin, I akan buat vlog dengan kawan-kawan I esok. Mana tahu esok I ada confident untuk buat vlog dekat luar. Yakin kan nak pegang gitu-gitu. Lambat lagi. I selama ni record dekat rumah je. Tapi doakanlah I. Mana tahu tiba-tiba pula ada confident dekat luar nak buat vlog ke. So yeah, thank you so much yang support. And I tahu it's been long time I didn't post anything. And thank you so much for watching. I hope you guys okay. Please stay safe dekat rumah. Please sangat-sangat korang kena stay safe dekat rumah. And yeah, thank you so much for watching. See you guys in my next video, I guess. Yang I pun tak tahu bila. And yeah, thank you so much for watching. Bye. Assalamualaikum.